Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat datang Pakistan. Kita punya adventure trip antuk 2024 bulan sejuk dalam bulan panas Mei, Jun, Julai sampai Agus, September. Kita ada offer agar satu kepala murah juga boleh dapat harga murah. Bulan panas Jun, Julai, Agus kita nak bagi offer customized trip, individual trip, group trips untuk orang daripada Malaysia dan Singapura dan Indonesia dan Thailand. Kita nak welcome semua orang. Terima kasih. Kita license holder company, kita punya license number ID 2502, nanti boleh cari atas Google. Lepas tu kita nak bagi services, kita nak buat surat visa, kita nak buat surat invitation, kita nak buat hotel booking. Lepas tu kita nak buat trekking tour, boleh jalan kaki, boleh naik kuda, boleh trekking safari jeep. Lepas tu kita nak buat hiking, trekking, naik kuda pun boleh, macam mana you senang. Lepas tu naik 4x4 safari jeep, naiking atas bukit. Kawan yang suka jalan kaki dia boleh jalan kaki, yang nak suka naik kuda dia boleh naik kuda, yang nak suka naik 4x4 TZ Prado off road services antuk. Terima kasih. Jangan feeling shy, terus angka handphone, terus boleh call, hantar WhatsApp ka, hantar SMS ka, apa you suka, terus call. Terima kasih.